Hello, bangga ya Robo. Hari tu kami ada beli Microsoft 365 tau daripada Shopee. So hari ni kita akan review macam mana performance dia. Jom kita tengok. Okay, cerita dia macam ni. Sebab kami kan bukan student dah. So bila kami nak buat something dalam Word ni, dia minta untuk kita activatekan 365 subscription. Biasanya kalau dalam phone tak ada masalah, tapi entah kenapa jadi masalah pula kalau kita guna tablet ataupun notebook yang agak kecil dia punya size dimension. Okay, ini kira-kira dalam 10.5. Yang kami guna ni adalah tablet Samsung Galaxy Acid Lite. So bila kami nak try activate, of course lah dia minta kita untuk bayar. Okay, and the thing is okay, kalau contohlah kami tak mau kan, kami nak work basic tapi tak boleh. Sebab apa? Sebab kami guna tab, so dia tak bagi. Jadi nak tak mau, kalau kami nak guna Word, kami pun kenalah subscribe. Kami pun pikir-pikir-pikir, kami pun cubalah untuk guna WPS ni. Tapi sebab WPS ni kami tak berapa familiar, so kami kalau boleh nak juga nak guna juga Word. So kami pun ada akai, kami pun carilah dekat Shopee sendiri. Kalau apa nak tahu, harga yang kami ambil tu adalah RM10. Jadi ada dua harga, satu RM9, satu lagi RM10. Which kalau RM6 tu hampa tak boleh nak custom lah hampa punya email tu. Tapi kalau hampa ambil yang RM10, hampa boleh custom hampa punya email tu. Dia tak adalah @gmail.com, dia ada @benda yang lain .com. Ha, so tu antara kelemahan dia lah. Maksudnya kalau contoh lah, hampa dulu sebelum ni dah guna email tu, dalam OneDrive tu dah ada dokumen tu, tapi hampa nak pakai juga untuk email tu tak boleh lah. Ni memang hampa kena buat satu akaun baru ataupun nombor baru. Memang OneDrive hampa tu yang baru, so barulah hampa boleh guna. Okay. Okay, proses pembelian dia sangat mudah. Lepas dah beli tu, terus saja pergi chat dia and bagi email. Lepas tu terus dia akan hantarkan cara-cara dan langkah untuk daftar Office 365 ni. So benda yang dia bagi adalah username dengan password sementara. Nanti bila kita dah daftar, kita boleh ubah password kita sendiri. Ia bukan sahaja murah, tapi boleh juga kalau kita nak guna ni selama-lamanya. Maksudnya dia adalah lifetime subscription. Tapi saya tak pastilah boleh percaya ataupun tak claim yang diberitahu. Setahu saya 365 subscription ni sepatutnya ada setiap bulan. Tapi yang telah diklaim ni memang lifetime punya. So nanti kita tengok, saya akan update dekat komen sama ada bulan hadapan dia masih aktif ataupun tidak. Okey, tapi benda yang bestnya selain daripada boleh guna dekat laptop, boleh juga guna dekat device yang lain. Okey, minimum kriteria dia adalah 5 laptop, 5 telefon ataupun 5 tablet. So kiranya banyaklah device yang boleh pakai. So nice. Apa yang kita dapat daripada subscription? Oh, senang saja. Pergi dekat bahagian laman web Microsoft and then klik dekat bahagian subscription, and then kita boleh nampak senarai program ataupun apa software yang kita boleh gunalah daripada Microsoft. Okay, macam saya, ini antara list yang saya boleh guna. Device hampa tu tak ada lagi Microsoft Word, PowerPoint semua tu. Sebenarnya hampa boleh download daripada akaun hampa sendiri ataupun daripada website ni. Lepas tu lepas hampa download tu, dalam sejam macam tu dah tersedia untuk semua software yang ada. Macam kami punya ni memang dah ada dalam laptop kami, so kami tak payah susah-susah lah nak download. So macam mana? Boleh ke? Boleh. Kalau hampa suka, like, share and komen kat bawah apa pendapat hampa.